Kita aja ngusul dah nai. Masih ingat camuk di tajam. Masih ingat. Ya nai. Ayy. Mai katoy. Sudah saja ento subi katoy. Doi, tengoklah, teman, teman, doi, saya pakai tajin kalau pakai tajin, kenam, pakai otong. Pakai jagung nang. Kemal. Nanti orang orang tu nanti. Tanya itu kau betul. Kemal. Tunggu kemal. Bower. Ini si bower. Bower. Kemal. Bel. Alah, jalan mana? Jalan. Bel. Kita kan. Yes.